stay hype. I stay loose. I stay hype. I stay loose. I stay hype. Hey everybody, welcome back to Crash Land. Yeah. Aku memang rasa aku nak main game. The game ni memang fun guys. Masuk. Every time boss, every time. Okay, siapa tak tengok episod last. Ni macam game ni, kita macam pos laju. Kita kena hantar barang kat dalam space. Lepas tu tiba satu alien bagi serang dan kita terpas satu planet. Dia buat pecah satu, dia buat pecah kita punya spaceship dan kita terpaksa ambil port tu ke bawah. Kita satu. Aku tak ingat kat mana last kali. Tengok apa eh? Okay, tak ni. Okay. Flam! Hey, juice box! I feel like we will be watching. Do you think Hirugodoku is out there? Hirugodoku? Undoubtedly, but he probably thinks we explored, which should buy us some prep time. I did feel better with some armor, both of dealing with Hugo and those stomping beasts. Or to Rhino. Why don't you start with a wooden chest plate? Protect that one kidney of yours. Kidney. Oh, and keep your eyes peeled for the sentient life. According to Wikipedia, the tetrarch of good love, half-good, half-plant creature live here. Or half-good, half-plant. Chestplate. You want to do chestplate? Oh, what a lot. My God. Tell me to what? Take a pull lock, lock to the lock. Oop. Lock. Satu ke? Tiga ke apa ni? Lock. Benda eh? Scroll. Dapat scroll dan relock. Dia ni saya. Oh kan. That's top. Ketik untuk semua esok. So ketika ketik banyak biar kalau macam dia tu serang lari. Tak ada pihak lain. Explore. Soto. Hello. Apa benda ni? Oh, ada sayap. Tolong tebang untuk 2 minit. Oh. Netek. Oh, you teleport. Dia teleport. Dia kita boleh tebal sama bila? Super minute siapa ke? Tak tahu. Rotate lock sebab kita tak tahu, kita tahu bila berapa bila. Kita tak tahu berapa banyak. Aku tak tahu berapa banyak benda kita perlu lagi untuk tuan satu benda macam lock ke benda tu ke kutik, kita kutik semua tak tahu benda dia baru killer. Oh actually no jangan serang bot maybe jangan serang kita boleh teleport tak? Boleh teleport lah lagi travel yang jauh. Oh boleh jangan. Alah, apa dia ni? Ini dekat tu. Kita report lah. Tahan.
Application aku update. Oh, belum habis itu ya? Kenapa? Oh. Apa? Dia sayap dia. Oh, mati ke? Oh lah, siang. Oh gila. Oh tak, kita boleh buat main benda. With the power of writing on wood, Plum, you are now able to convert your love to your beauty of shipping. Great job. Oh, aku rasa nak buat ni. Dia wooden wall, wooden pull door, oh boleh buat itu. Wooden floor, loret, oh macam dia tak tukar dia. Glove, boots, lock has ton of thunder thing. You what? Just play your kayu. By the power of wood, I am now protected. I need to figure out how to stop those creatures from killing me. They are mighty aggressive. I bet you could get all kind of useful part of this hideous beast. Fire up the alternate engine of yours and find out how to make something stabby with the part we have. A proper shank of proper delivery driver. Get it built. Oh, kita dapat pedang. Alah, kita cukup tu. Kita pergi jadi kutip kayu aja tak kutip benda ni. Pakak dah benda ni perlu. Sawgrass split. Blade. Punya blok aku ambil banyak lah. Jadilah. Lagi apa? Okay. Paling buat apa? Kau 12 tengah hari, tengah malam. Tak mahu betul-betul kau dah simpan. Kita buat blade. Sword. Tiga, dua, satu. Acceptable Sawgrass Sword of Shocking. What? Oh yeah. Taste my blade. What does it taste like? Painful, murder, blood. Celery. Celery. Huh. We will need a better station to make a comp device. Those beasts look like they have good height on them. Take some day little lottery skill bit and build us a skillery. What, Scorio? I was doodling. Did you say something? Just defeat some of those who beat and build us a skillery flux. You will need some new part, maybe off of the grayish red near the water. What if I don't want to poke with this one? They can crush or slide them. Then you can crush or slide them. Let me and my engine just do. Okay, done. Oh, update ni. Okay. Oh, kunci ke? Oh, hammer. Kita lupa semua tu, aku tahu. Alah, kena lock, banyak lock. Tunggu siang lah. Pergi lah. Jaga rumah. Jangan. Jatuh bit.
Jadi tu je aku buat. I collect a bunch of sauce seed. By the way, think there's a way to grow them. Definitely, there's a little. Oh yeah, dirt. Kita ketik ni. How do I can make fertilizer? Analyze it. Any time. Blah blah blah. You're not going like this. Flux is kind of dirty. Ha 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 ha. Good one, use box. But seriously, though, super dirty. Kau ketik lah. Ya, tengok kena buat apa. Kena buat kena. Sekarang kita kena buat tu ke? Dia, alah. 48 tip banyak lah. Kita buat ni. Dan aduh. Apa? Kena buat. Ah! Kerampok. Siap. Jangan jirik, jangan jirik. Tak mungkin raya tu. Tak mungkin datang ni. Aku tahu, aku nak. Okay, aku lima je. Aku nak buat macam ni. Ah, ada wood. Ada lock. Kita ada lock. Ada lock. Kita lock. Cuba. Tengok, dia tu tak salah. Biar nak serai tu bukan kita. Bukan dia nak. Macam mana dapat meja dari kayu? Ada lah. Banyak lock. Lock. Kita ambil lock. Oh, aku jirik je. Alah. Nak kita cari yang hidup sekor. Kau boleh. Kau boleh hidup sekor. Kau tak boleh hidup sekor. Sambung lah. Banyak tau. Kita tak boleh betul lagi tau. Banyak benda kita dah buat tau. Sini ada. Tu tak apa ni. Jaga, jangan jirik. Maafi jirik. Nggak tahu tak usah lah. Jirik. Fatih download please hard work. There must be easy way. Oh, you use visceral reed with soul grass and make harvest bomb. You had me a bomb. This is the last word I said. Yeah. And only one I hit, I love explosion. Oh, ada lagi. BOMB! Harvest bomb. Harvest bomb. Mana nak kayu sini? Sedap tak? Ada beli. Oh. Bukan. Pusingan aku. Aku nak buat benda. Ow. Yes. Aduh. Silap aku kata aku benda tau. Isteri aku bukan aku. Okay. Bukan salah aku. Isteri aku. Aku cuba duk ambil kayu dia. Dia bagi seram. Macam aku tak apa. Tahu. Benda tu. Whole best takes you. Oh, kenapa? Weh jauh apa. Boleh kok. Kau kata kita kagak. Okay. Aku nak dirt. Aku nak dirt. Sotong. Sotong tu bang. Tu apa ni? Sunstroom. Oh, banyak benda hidup.
Alah ha. Ah, dia ni. Pickaxe. Buah tu. Macam-macam jumpa sini. Oh, terbang. Terbang, terbang, terbang melayang tahu, ikut. Weh, tempat air. Wow, itu tempat air. Oh, soto hijau. Bahaya, bahaya, soto hijau. Boleh soto lah. Oh, soto biru hijau, banyak lah. Oh. Yo, besar. Besar. Ya, saya kena bawa pergi dekat. No! No! Semua nak tuan yang attack aku ni. Apa cerita? Dah, kualik lah. Kualik, kualik. Jauh aku jalan lah. Okay, sabar. Dia kena buat. Oh ya, kena buat drive. Dia kena buat benda ni. Benda ni. Dia kena buat benda ni. Oh ya. Ini mana apa ni? Satisfier that would you build current kit. Okay. Ah, macam mana ni? Keep ni. Kalau kita buat air mesti faham. Ah, bleed, tak ada bleed. Shop. Dia okey lah. Tapi ni faham. Kau ambil dia. Buat macam mana sikit. Tak kira kita tak ada ke. Oh ada. Ya. Yeah. The hammer tu. Kena buat bola ke hammer? Alah. Kena lain lah. Biar. Kena. Jaga sangka. Okay, ambil ni. Ya, boleh tu lah. Boleh tu lah. Boleh tu. Oh, aku sorang. Oh. Tu pin dia just hey, just want to see my space, right? Yeah, why? I'll be going to start one bit. It's totally hard enough. Okay. While the action slot with you, it's a major pop with slot with you, a simple 5-4. The combat is simple. Yeah! Got the picture, thank you. Oh! Good idea. Ow! Oh, yang boleh cap. Bila nak buat? Bila nak buat? Oh, okay. Sabar. Kau kasa yang kau banyak lah. Sebab benda tu rare. Sekejap seekor. Sekejap seekor. Dia untuk asa bunuh tau. Yes. Tu lah nak mana apa. Rasa tu game pasal aku buat. Aku rasa sebab berasa banyak juga. Jadi tak ada. Dip. Not dip. Jangan tengok aku. Aku tak benda. Okay, pasal. Yes. Oh. Okay.
sini sekali. Yes. Kau lagi. Tu memang kalau diserang lagi eh. Pasal kawan. Naik. Serang, serang. Yes. Lagi ya. Dia. Kata sister lah, companion lah. Lagi ke serang lagi. Aku solo dulu lah. Alah. Tengah. Cukup dah rasa. Oh, ada tadi. Ada base lah tadi. Dapat warna baru. Station Server. Banyak benda. Okay. How many station boleh buat lah. Buat wall. Wall. Buat door. Buat door satu door. Buat wall. Oh. Look at. Stop. Okay, B. B2. Benda, B2. Alah. Benda. Dia jalan sikit. Okay. Okay, tu sahaja video untuk hari ni. Kalau suka Behi nak tengok aku main Crash Line lagi, boleh subscribe. Subscribe. Buat. Okay, tu je. Bye.